adalah teknik drama paling efektif dalam pengajaran bahasa Melayu ialah pengucapan dialog. Perbahasan ini akan menyaksikan pertemuan antara pasukan afirmatif yang menyokong tajuk perbahasan dan pasukan negatif yang akan menolak tajuk ini. Sebelum memulakan pembahasan kita pada hari ini, izinkan saya memperkenalkan barisan pembahas bagi kedua-dua pasukan. Pasukan afirmatif terdiri daripada pembahas pertama yaitu Suziana, pembahas kedua yaitu Ivy, manakala pasukan negatif pula terdiri daripada pembahas pertama yaitu Olga dan pembahas kedua yaitu Faria. Baiklah, untuk pusingan pertama, masa yang diberikan ialah 2 menit bagi setiap pembahas untuk menghujahkan isi mereka. Dipersilakan pembahas pertama daripada pasukan afirmatif untuk menghujahkan isi mereka. Terima kasih moderator. Saya Suziana, pembahas pertama dari pasukan afirmatif, menyokong usul perbahasan hari ini yaitu pengucapan dialog sebagai teknik drama yang paling efektif dalam pengajaran bahasa Melayu. Pengucapan dialog bukan sekadar untuk tujuan lakonan sahaja, namun ini merupakan latihan untuk berbahasa. Ini karena teknik ini mampu meningkatkan kemahiran lisan pelajar. Dengan pengucapan dialog yang sudah dirancang, sebutan akan lebih jelas, intonasi akan lebih tepat, dan nada lebih berkesan. Belajar bukan sekadar membaca kosong, tetapi berkomunikasi dengan penuh makna. Malahan, teknik pengucapan dialog juga dapat meningkatkan keyakinan diri pelajar. Ramai pelajar sebenarnya tahu bersyarat, tetapi kurang berani untuk tampil di hadapan. Dengan teknik pengucapan dialog, mereka diberi peluang untuk berlatih bersyarat di hadapan rakan melalui watak-watak tertentu. Ini mengurangkan rasa takut dan membina keyakinan diri secara berperingkat. Contohnya, pelajar yang pemalu akan mula berani apabila memainkan watak dalam suasana yang menyeronokkan dan tanpa tekanan. Lama-kelamaan mereka jadi lebih yakin untuk bercakap di hadapan khalayak ramai. Lebih daripada ini, teknik ini juga mendidik pelajar menepati masa, bekerja sama dan memahami emosi. Sekaligus akan membentuk sasya dan disiplin pelajar. Itu sahaja dari saya. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada pembahas pertama pasukan afirmatif. Baiklah, ini saya menjemput pembahas pertama daripada pasukan negatif untuk membentangkan puja balas mereka. Dipersilakan. Terima kasih moderator. Saya Olga, penentang pertama, membantah usul bahwa pengucapan dialog merupakan teknik yang paling efektif dalam pengajaran bahasa Melayu. Karena walaupun teknik ini mampu meningkatkan kemahiran lisan dan keyakinan pelajar, ia masih menimbulkan beberapa ketara. Pertama, aktiviti pengucapan dialog sering menyebabkan pelajar terlalu bergantung kepada skrip, dan mereka cenderung menghafal tanpa benar-benar memahami atau menghayati makna sebenar dialog tersebut. Situasi ini membatalkan perkembangan pemikiran kritis dan menentang keupayaan mereka untuk bertutur secara spontan atau semula jadi. Dalam arti kata lain, pelajar tidak belajar untuk berpikir dan berbahasa secara fleksibel atau kreatif. Seterusnya, teknik ini memberi tekanan kepada pelajar yang pemalu dan kurang keyakinan diri. Aktiviti yang memerlukan mereka tampil di hadapan kelas menyebabkan mereka merasa cemas dan terpinggir, karena setiap pelajar tidak mempunyai personality yang sama. Dan hal ini akan membuatkan pelajar mengambil keputusan untuk tidak terlibat secara langsung dalam aktiviti pembelajaran. Ini akhirnya menjadikan suasana bilik darjah tidak inklusif dan tidak memberi manfaat kepada semua pelajar. Oleh itu, walaupun pengucapan dialog mempunyai potensi sebagai salah satu pendekatan, ia masih tidak sesuai dianggap sebagai yang paling efektif. Itu saja dari saya. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada pembahas pertama pasukan negatif. Baiklah, kita beralih kepada pusingan yang kedua. Dipersilakan pembahas kedua daripada pasukan afirmatif untuk meneruskan puja mereka. Terima kasih kepada moderator dan rekan pembahas sekalian. Saya Ivy, merupakan pembahas kedua dari pasukan afirmatif. Di sini saya ingin menegaskan bahwa teknik pengucapan dialog tetap menjadi salah satu teknik drama yang paling efektif dalam pengajaran bahasa Melayu walaupun terdapat bantahan daripada pihak negatif. Pertama sekali, pihak lawan tadi ada mengatakan bahwa pelajar hanya menghafal skrip tanpa memahami isinya. Di sini ini sama sekali tidak benar, karena di
sini letaknya kelebihan teknik ini, di mana guru boleh menggunakan scaffolding atau bimbingan secara berperingkat kepada pelajar untuk agar pelajar dapat mengubah suai skrip dan mencipta dialog mereka secara spontan selepas memahami skrip mereka. Ini bukan sahaja menggalakkan kefahaman, malahan juga mengasah kemahiran berpikir secara kritis mereka, dan ini adalah selaras dengan teori ZTE daripada Vygotsky. Baiklah, seterusnya pihak negatif juga ada menyebutkan tadi bahwa activity ini menekan pelajar yang pemalu. Ini juga tidak benar. Hakikatnya inilah keunikan teknik pengucapan dialog karena ia memberi ruang kepada pelajar membina keyakinan diri mereka secara berperingkat. Pelajar boleh bermula daripada watak kecil sebelum mengambil watak yang lebih besar. Hal ini disokong oleh kajian Irmawati yang mengatakan bahwa penglibatan dalam teknik drama seperti ini mampu meningkatkan keberanian pelajar untuk berhadapan dengan orang ramai. Hujah saya yang ketiga adalah teknik pengucapan dialog ini menggalakkan pembelajaran etis dan kolaboratif. Mengapa? Karena pelajar mereka bekerja sama dalam kumpulan dan melatih kemahiran komunikasi mereka. Pendekatan ini selaras dengan prinsip teach less and learn more yang berfokuskan pembelajaran berpusatkan pelajar. Justru itu, kami tetap berpegang teguh bahwa pengucapan dialog ialah teknik drama yang paling efektif karena ia komprehensif dan mampu membina kemahiran lisan dan keyakinan pelajar. Sekian dari saya. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada pembahas kedua afirmatif. Baiklah, kini kita mempersilakan pembahas kedua daripada pasukan negatif untuk menyampaikan hujah mereka. Terima kasih kepada moderator. Saya Faria, pembahas kedua kepada pasukan negatif. Saya ingin menegaskan bahwa teknik pengucapan dialog bukanlah teknik drama yang paling efektif dalam pengajaran bahasa Melayu. Hujah saya yang pertama ialah pihak afirmatif menyatakan guru boleh mengubah suatu aktiviti untuk elak hafalan semata-mata. Namun realitinya di dalam kelas sebenar, bukan semua pelajar mampu menghasilkan dialog spontan atau mengubah suatu skrip yang baik, terutama pelajar yang lemah penguasaan bahasa. Mereka akan mengalami tekanan, rasa rendah diri, dan akhirnya tidak terlibat secara aktif. Teknik ini lebih memihak kepada pelajar yang sedia aktif dan kreatif, sedangkan pelajar lain akan terus ketinggalan. Hal ini telah disokong oleh Norazima pada tahun 2017. Hujah saya yang kedua adalah pihak afirmatif berhujah bahwa keberanian boleh dibina secara berperingkat. Namun banyak teknik lain yang boleh inklusif dan kurang memberi tekanan, seperti perbincangan kumpulan kecil, main peranan atau permainan bahasa. Kaedah ini membolehkan pelajar berlatih menggunakan bahasa tanpa perlu menonjolkan diri di hadapan ramai pada peringkat awal, tetapi berkesan dalam peringkat keyakinan mereka. Hujah saya yang terakhir adalah pengucapan dialog memerlukan masa dan perhatian yang banyak menjadikan sukar dilaksanakan di dalam kelas atau sekolah yang kekurangan sumber. Ia juga boleh menjelaskan bahwa pengajaran aspek lain seperti membaca dan menulis. Oleh itu dibincangkan menggunakan teknik alternatif seperti improvisasi dan simulasi yang lebih praktikal. Teknik ini menggalakkan pelajar berkomunikasi secara spontan, kreatif, dan fleksibel, sekaligus meningkatkan kemahiran bertutur dalam situasi sebenar. Maka jelaslah bahwa pengucapan dialog bukanlah teknik drama yang paling efektif dalam pengajaran bahasa Melayu. Terdapat alternatif lain yang lebih baik. Itu saja. Terima kasih diucapkan kepada pembahas-pembahas kita daripada kedua-dua pasukan. Maka berakhirlah sudah perbahasan kita pada hari ini. Setelah meneliti dan memahami isi-isi daripada kedua-dua pihak, saya mendapati bahwa hujah-hujah yang disampaikan oleh pasukan penyokong adalah lebih benar daripada pasukan negatif. Maka mengertilah bahwa teknik pengajaran dalam bahasa Melayu yang paling efektif ialah pengucapan dialog. Ini disebabkan ia menggabungkan teori pendidikan, kesesuaian pedagogi dalam kelas sebenar, dan keberkesanan dalam membina kemahiran bahasa serta nilai moral belajar. Hai, nama saya Vivian Jasni. Saya merupakan moderator bagi perbahasan kami. Jadi sepanjang saya menjadi moderator dalam perbahasan ini, terdapat banyak pengalaman yang bermakna yang tidak akan saya lupakan. Terutamanya ialah sepanjang
Sepanjang perbahasan kami yang melatih saya untuk mengurus masa agar perbahasan itu berjalan dengan lancar. Saya juga perlu peka, fokus dan bersifat profesional sepanjang sesi perbahasan tersebut. Bukan itu sahaja, hujah-hujah yang telah disampaikan oleh kedua-dua pasukan menarik dan berguna kepada saya karena ia dapat menambah pengetahuan saya. Perbahasan ini juga menyadarkan saya bahwa setiap teknik mempunyai kelebihan dan kekurangan tersendiri. Kita sebagai guru ataupun sebagai bakal guru hendaklah menyesuaikan pendekatan tersebut dengan keperluan pelajar. Maka secara keseluruhan, menjadi moderator dalam perbahasan ini mengasah kemahiran komunikasi dan keterbukaan saya. Jadi, itu sahaja refleksi daripada saya. Baiklah, saya Suziana Etna Salote. Pengalaman saya sebagai ahli pasukan afirmatif dalam perbahasan ini mengajar saya banyak perkara. Bukan saja tentang teknik pengucapan dialog dalam pengajaran, tapi juga tentang cara untuk menyusun dan menyampaikan hujah dengan jelas dan yakin. Pengalaman ini juga mengajar saya untuk memilih isi yang paling relevan dan menyampaikannya dalam had masa yang ditetapkan, dan cara untuk mengawal gaya penyampaian seperti intonasi dan bahasa tubuh agar hujah lebih berkesan. Ini secara langsung memberikan latihan kepada saya sebagai bakal guru untuk berhadapan dengan pelajar dalam situasi sebenar di dalam bilik darjah nanti. Itu saja refleksi dari saya. Saya Ivy daripada pasukan afirmatif. Daripada perbahasan ini, saya memperolehi pengalaman cara mempelajari cara menyediakan hujah yang kukuh berasaskan daripada teori-teori seperti ZPD dan scaffolding. Proses ini menjadikan saya lebih teliti dan tersusun. Saya belajar mempertahankan hujah dan menjawab bantahan pihak lawan dengan yakin, tenang dan berfakta serta dapat menyampaikan message secara jelas dan meyakinkan. Di samping itu, saya juga mempelajari pentingnya kerjasama pasukan dan menyesuaikan diri dengan situasi semasa perbahasan. Pengalaman ini membentuk saya sebagai guru masa depan yang lebih reflektif dan matang. Sekian dari saya. Baiklah, saya Olga dari pasukan negatif. Sepanjang menyertai aktiviti ini, saya belajar untuk menyusun hujah atau ayat secara kritis, logik, dan memberikan pendapat dengan fakta yang kukuh. Selain itu, dalam aktiviti ini juga saya belajar untuk bekerja sama dengan pasukan dan saling membantu antara satu sama lain. Secara keseluruhannya, perbahasan ini membantu saya menjadi lebih dalam berpikiran kritis dan yakin dalam menyampaikan pendapat. Dan saya juga percaya kemahiran ini amat berguna dalam pembelajaran serta kehidupan harian, dan saya amat bersyukur karena diberi peluang untuk menyertai aktiviti ini. Itu saja dari saya, terima kasih. Saya Faryana Bila binti Widin daripada pasukan negatif. Secara jujurnya, saya berasa gugup, akan tetapi sebagai seorang pasukan penentang, perlu bersedia bukan saja dengan hujah yang kukuh, tetapi juga dengan keupayaan untuk berpikir secara kritis dan pantas untuk membias setiap hujah lawan. Pengalaman ini mengajar saya banyak perkara. Saya belajar untuk berani bercakap di hadapan orang ramai dan berpikir secara logik. Lebih penting lagi, saya sedar bahawa pasukan penentang bukanlah semata-mata untuk menolak, tetapi untuk menegakkan kebenaran dan hujah yang adil dan rasional. Di samping itu juga, pengurusan masa ketika berucap ialah bagaimana untuk menyampaikan isi yang padat dan berkualiti dalam tempo tersebut tanpa tergesa-gesa dan berulang-ulang. Debat ini bukanlah kerja individu. Kami perlu saling menyokong, memberi cadangan, berkongsi maklumat. Ini mengajar saya nilai kerjasama dan saling menghormati dengan yang lain. Itu saja dari saya.